Okey geng, ni hasil pagi ni. Saya cut 2 open 5 3 5 kg. Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. Gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Okay, cheers. Okay geng, hai, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh geng. Geng, selamat pagi geng, selamat berhujung minggu. Okay, semoga hampa semua berada dalam keadaan sehat dan geng. So, saya baru sampai ni di Pampecah. Jam menunjukkan pukul 6.43 geng. 6.43 pagi. Okay, kebetulan pula hari ni hari minggu, hari cuti. Ataupun hari cuti ganti. Okay, hari ni Isnin 12 bulan 2, 2024 geng. Ok geng, hari ni saya nak menembing lagi. So nak main pelampung. So macam misal geng. Ok, kita menggunakan light stick. Kita kepak dulu light stick ni. So ada rezeki saya hari ni geng. Ok, macam misal yang baru singgah di channel saya. Ok, jangan lupa like, share dan subscribe. Okay, hampa boleh komen di ruang, di ruangan komen di bawah geng. Okay geng, dah siap dah kepala stick geng. So kita pasang light stick, kemudian kita terus saja mencik geng. Okay geng, jom kita turun ke bawah sikit, kemudian kita terus saja mencik geng. Hampa doakan saya ada strike geng. So, kita try duduk sini sahab. Tengok lagi macam mana. Kalau tak ada hasil, kita try pot. Kita try ronda-ronda lah, cari pot. Okay, keadaan cocok pagi ni, alhamdulillah kan. Alhamdulillah cantik. Keadaan ayak pun ayak ayak pertengahan dia nak surut kan. Ayak pertengahan dia nak surut. So, okay, right geng. Kita lepak sini geng. Okay, kita ambil udang. Okay, ini udang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, bismillahirrahim. Okay dah. So, jom kita mengai. Bismillahirrahim. Okay, rak-rak ada strike saya begini kan. Okay, saya tutup lampu lagi. Nanti ada hasil saya update. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, sebaliknya of the day. Okay, ni kaitan ayat 12 Februari 2024. Okay, ayat saya ni ayat nak dekat surut dah lah. Lagi dalam 2 kaki dah akan suruh habis ya. Lebih kurang dalam pukul 9 lebih dah akan suruh habis ya. Okay geng. So kita mancing geng. Kira-kira ada rezeki saya geng. Okay geng, stay tune. Okay geng, jam dah menunjukkan pukul 6.50.
A few moments later. Baik. Alhamdulillah, geng. Sekak-sekak. Hah? Oh, main pelampung. Alhamdulillah, geng. Meski pagi ni, geng. Sekak. Meski bau setengah jam. Rezeki geng, rezeki. Nak kamu tak terasa sekat padu eh. Haa tu geng. Okay geng, so kita buka. Macam mancing ni. Dalam geng. Okay, geng. Alhamdulillah rezeki pagi ni. So saya kat penganggaran dalam 3 kilo dah kot ni. So saya tak timbang lagi. So saya nak mancing lagi geng. So ada rezeki geng. Jam dah menunjukkan pukul 7.23 eh. Okay geng, stay tune. Jom kita mancing geng. Kerapu. Wow. Kerapu cemeh geng. Dekat. So kita lidi balik ya. Kerapu panau, kerapu bintik. So kita lidi balik. Kita cari yang besar saja. Okay, bye. Okay geng, kita buang umpan lagi. Kita letak umpan lagi. Umpan dah lagi. Kita try lagi. Cocok elok begini, ayam belok. Ikan menangkap coiling banyak tengah. So, kita try lagi. Okay, geng. Dah pukul 7.57 geng. Okay, ayak pun dah suruh habis ni. So kita tengok udang ni habis. Udang ni kita try pindah spot lain ataupun kita try balik lah. Kita try timbang ikan dulu okay. Kita tengok berapa berat dah. So kita try ni last. Umpan last ni. Tengok macam mana. Sebab ayak dah suruh dah ni. Suruh banyak ni. Kita terpaksa pindah pergi spot lain lah. Kalau kita nak mengai lagi lah. Kalau tak mengai kita try balik lah. Okay geng, stay tune geng.
Habis umpan udang muntah kat sini. So try lagi sekali, try lagi sekali. Sangkut geng, sangkut batu ni. Oh lepas. Okay geng, seperti yang dijanjikan. So jom kita gerak ke spot lain ataupun tengok macam mana. Kadang kita timah ikan tu, tengok macam berapa kilo. Ni dapat satu ekor. Ni. Oh ya. Boleh, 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 boleh. Ikan setiakat. Okey. Okay, geng, kita telah timah ikan kita, tengok tengok berapa kilo geng, berapa kilo. Okay, power on. Okay, kg. Tengok 2.490 geng, 2.490 kg. Bateri low, bateri low, so kita tukar bateri lain. Okey, kita timbang sekali lagi eh. Kita timbang sekali lagi. Okey, kosong. Okey, okey. 2.5. 2. Okey. 2.5, 3.5. 2.5 kilo. Siap makan pagi. Alhamdulillah. Tinggal resen saya kat belah pecah. Okay geng, okay geng, ini hasil pagi ni. Saya cap 2.535 kg, 2.535 kg geng. So jom. Okay geng, saya cap 2.535 kg, berjaya didaratkan oleh saya pagi ni. So, jom kita pergi try tengok spot lain. Kalau ada spot yang sampel, kita try mancing. Kalau tak ada, kita pergi balik kan. Okay, alhamdulillah kan. Rezeki pagi ni, sekap 2.535 kg. 2.5 kg. Rezeki pagi. Alhamdulillah kan. So, jom. Okay, alhamdulillah. Ini lesen 2024 ya. Renew lesen 2024. Renew lesen 2024. Okay, geng. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, geng. Okay, selamat pagi. Okay, selamat hujung minggu dan selamat bersih kepada rakan sahabat semua. Okay, saya nak ucapkan kongsi pakca selamat tahun baru kepada rakan-rakan sahabat yang berbangsa Cina. Okay, so pagi ni saya dah selesai mengair. Okay, mungkin saya akan repeat ke tempat lain. So, tengok macam mana. Kalau ada pot yang cantik, saya akan tambah mancing. Kalau tak ada, saya akan balik. Okay, alhamdulillah pagi ni ada juga sekok rezeki, geng. Okay, orang pernah buat cakap sana. Kat motor tu.
berat 2.35, 2.535 kg. Okey, alhamdulillah. Tapi lebih pagi ni. So, saya nak kemas-kemas, kemudian kita terus ke spot kedua ataupun kita terus balik. Okey, geng. Alhamdulillah rezeki. Lima lesen 2024 ni. Okey, terbaik. Jom kita kemas-kemas. Kita gerak. Okey, geng. Terbaik. Okey, jom kita kemas-kemas. Kita punya pancing. Kemudian kita terus gerak, geng. Okey, keadaan ayak pun apa tengok, dah surut banyak kan. Dah surut banyak ah. Coy, ayak macam ni tak apa syok nak main pelampung sebab dia statik kan. Kita main pelampung dia tak gerak. So kita tengok lagi pokok buat mana yang boleh mengai. Sebab udang ada lagi kan. Tak apa, udang ada lagi, udang boleh simpan. So kita try lah. Tengok macam mana. Kita simpan kita punya pancing. Jom kita gerak cari spot lain ataupun tengok macam mana kalau ada ruang ataupun tengok ayak elok kita pengai. Kalau tak elok kita kena balik lah. Okay, alhamdulillah rezeki seekor hari ni. Rezeki seekor pagi ni sampai tadi 6.45. Lebih kurang dalam pukul 7 lebih 7 dalam lebih kurang dalam 7 tengah kot dia makan. Tu gelap je kan. So tak apa. Ada rezeki tengok pagi ni. Okey, alhamdulillah. So kita tengok pot depan sana. Kalau ada ayak elok kita try mengai, kalau tak ada kita try balik kan. So, okey geng, stay tune geng. Terima kasih kepada yang menonton geng. Kita gerak dulu try pot lain ataupun kita terus balik. Okey geng, hari ni hari Minggu eh. Tengok ramai ada orang mengai. Okay, semua ada ramai. Tahu banyak. Hari ni bukan hari Minggu, hari ni cuti, hari cuti ganti. Sebab semalam Sabtu dengan Ahad raya Cina dapat hari Senin lah. So hari ni hari Senin cuti lah. So cuti digantikan dengan hari Senin. So ramai ada pemancing-mancing di Bang Pecoh ni. Sampai kena tunggu lah. Okay geng, jom kita gerak balik. Alhamdulillah pagi ni rezeki saya kat 2.5 tinggal 5 kg. Rezeki saya kat 2.5 tinggal 5 kg. Okay, so kita balik. So saat ni kita nak try target try pari ataupun sembilang buat ikan ada geng. Kalau kita main macam ni kita ada ni sekejap dalam ni. Kalau main macam ni kita ayak cun betul elok memang ada ikan kan. Bang Pecoh ni ikan ada. Tu timing kena cun. Timing cun, alhamdulillah. Rezeki. Okey geng. Terima kasih, selamat jalan Bang Pecoh.